Kali ini kita akan bermain game Free Fire, guys. Assalamualaikum, guys. Kembali di channel Sirak Game X. Kali ini kita akan bermain game Free Fire lah. Tak ada game lain dah, aku nak pijak lah. Ini dia apa ni? Keren lah. Cekkan dulu ya guys ya, bagi tak nampak, bagi enak. So, kalau main kita akan aku padamkan guys ya. Jalan. Nah, ayo kita jalan. Tak apa ya, gak ada kamera ya. Enak ya. Apa itu? Gak ada peluru gak ada peluru lagi. Duh, parah ini, kacau nih. Aduh, kelar kadang kelar. Nah, gitu dong. Damian, tak kacau dia lah. Ha, Damian. Boleh? Saya boleh makan aiskrim. Okey. Saya boleh makan aiskrim. Tengok. Tamiau ni. Penampak dia masuk lobi. Ya. Tu main, Syah. Okay. Hei, pergi abad dekat ibu dia pula. Dah, suka musik kau. Sekian. Yang penting bukan bermakna. Tengok. Ini garang kali. Sok keras. Sok hebat. Bukan sok keras. Kan. Sayang. My milik. Main. Tadi ada orang tapi kenapa hilang tangki? Itulah. Itulah.
tụi tôi. Kể kể tụi tôi. Ya Allah. Dia bagi ni minuman Nurin. Dia bagi Nurin ni atas tu, tak apa. Ibu bagi tadi. Ada juga ibu bagi tadi. Tadi. Doa. Kita kena bagi buiah lepas tu habis lah. Sebab tu terlalu panjang. Sebab lah atas tu lah. Nak tolong macam mana dia buat rekod ni. Okay, tu lah. Okay, tolong.
kenal tau. Ih, lawi duk ni. I mana I tahu. Oh. Kenapa tak tahu lawi? Mana nga dia? Kau atau aku lari tu? Makin dekat. Makin dekat. Jalan, jalan, jalan.
tahu. Lah. Aduh kalau okay guys lo okay guys, hello guys, cukup di sini saja dan bye bye. Pow.